Apa lagi dalam sesi kali ini adalah kita nak buat macam mana cara untuk buat quotation dekat sistem Azamrock Tech, quotation motosikal. Alright, so jom kita tengok macam mana kita nak buat quotation dekat sistem Azamrock Tech lah. Sangat-sangat senang. You all boleh pergi dekat Google Chrome ke kat mana tak kisah. You all type je www.azamrock.my. So you all click enter, nanti dia akan masuk terus kita punya website lah. Alright. So, simple je. Macam mana nak buat quotation, sama je macam quotation kereta. Tapi yang ni dia page lain sikit lah untuk motosikal. So, you all click je Rinuna. Masukkan key nama you all tadi. Masukkan nama you all, nama apa. Lepas tu email yang aktif, apa yang you all pakai. Nombor telefon WhatsApp you all. Lepas tu postcode ni you all masuk. Postcode yang you all duduk kat mana, masukkan postcode you all. Lepas tu select ni you all boleh pilih macam nak buat motosikal kan. So pergi dekat motosikal punya site, lepas tu you all tekan je next. Lepas tekan next, dia akan masuk dekat sistem untuk buat quotation motosikal. Just so untuk dengan Azamrock Tech, kita pakai sistem Zurich lah. So sangat senang, sangat simple. Buat masa sekarang ni sistem by manual dulu kan. InsyaAllah nanti next, nanti you all boleh pilih insurans apa yang you all nak. You all boleh try lah quotation dekat situ, dekat sistem Azamrock Tech punya ni lah, untuk next nanti. So sekarang ni kita pakai yang ni dulu, senang. Okay, yang ni contohlah apa jenis motosikal you all. You all masukkan je plate nombor motosikal kat sini. Okay, 3959. Okay, kalau motosikal you all ni atas nama personal, klik personal. Kalau company, klik company lah. Okay, kalau pemilik motosikal ni pakai nombor IC, you all klik je kat sini. Kalau selain daripada nombor IC, pasport ke, polis ke, tentera ke, you all klik kat sini eh. So buat masa sekarang ni kita bagi contoh ni, owner ni pakai nombor IC. So senang je, you all masukkan nombor IC owner yang sama macam dalam geran. Okay, alright, masukkan je kat sini dia punya nombor IC berapa. Okay, lepas tu you all klik je kat sini kan. Okay, lepas tu klik je search. Alright, lepas you all klik search nanti, okay, dia akan naik terus lah you all punya jenis motosikal, tahun berapa, CC berapa kat sini. Dia auto, dia auto, jangan risau. So kat sini you all boleh pilih sama ada you all nak insurans komprehensif first party ataupun you all nak yang third party. Yang komprehensif ni insurans ni boleh claim. Kalau yang third party ni insurans ni yang tak boleh claim lah, hanya lepas untuk rotate. Dia agak murah sikit tapi dia tak ada coverage. Kalau you all accident nak claim apa semua tak boleh. Okay, apa yang boleh claim hanya untuk first party sahaja, terbakar, hilang, kena curi ke apa semua kan. Komprehensif ni kita cover lah. So untuk jenis motor ni tahun 2019, kalau ikutkan dalam geran dia punya motor dia Y suku, you all type je kat sini. Okay, Y15, nanti dia akan auto naik kat sini, you all boleh pilih lah. Alright, so ikut CC ni. Kalau you all silap pilih nanti dia akan pergi jadi harga lain. So kalau ikutkan dalam geran dia punya motor ni Y15ZR, you ambil je kat sini. Okey, untuk yang ni kita ambil first party pasal motor baru lagi kan. So ambil yang ni, lepas tu you all klik je postcode you all dulu kat mana tadi kan. Masuk je kat situ, masuk email you all, email apa yang you all pakai yang tadilah. Alright, masa mula-mula key in tadi, masuk ke kat sini. Lepas tu you all klik je contact number you all ni, ni contact number you all tau. Nombor telefon yang nombor WhatsApp tadi yang you all key in tadi kan. Ok, masuk je kat sini. Lepas tu dah key in apa semua ni, dah bercek balik betul tak nombor pelik ni 3959. Lepas tu nombor IC owner tu betul ke tak. Lepas tu you all boleh je klik get code. Nanti kita get code, you all akan nampak dia akan loading terus lah. Macam ni dia akan terus pergi ke page untuk check harga. So kat sini kalau ikutkan yang tadi kita ambil first party, first party dia boleh adjust. Kalau third party dia tak boleh adjust kat sini. Ok, sum cover dia akan kosong. Okey, yang ni tadi kalau ikutkan motosikal Y15, Y suku lah orang kita panggil kan. So Y suku, kalau nak tahu harga market dia berapa, senang saja. Okey, kalau you all nak masuk kan, you all pergi dekat mudah.my lah, biasa yang kita check. Kalau nak tahu harga market berapa kan untuk Y suku tahun 2019 ni. Okey, you all pergi dekat mudah.my, masuk je laman web dia, find. Alright, lepas tu you all pilih kategori ni motosikal lah, vehicle motosikal. So you all boleh tengok jenis apa yang you all nak. Contoh Yamaha kan, ambil Yamaha.
Okay, ni Yamaha. Klik ni Yamaha. Jenis motosikal ni, model ni you all ambil lah, Y15. Yang ni kat sini you all boleh tengok macam-macam jenis kenderaan ada kat sini kan. Okay, Y15ZR. Alright, so you all nak tengok kan dia punya tahun 2019, you all klik je kat sini tahun 2019. Lepas tu you all search. Search nanti dia akan keluar terus lah harga berapa dia punya motosikal tu. Okay, kalau ikutkan kat sini you all boleh tengok tahun 2019 dia punya average harga RM8,800 lagi kan. Nah, yang tahun 2019 punya, yang ni you all tengok RM9,990 kan. So kita ambil dalam average je. Kalau ikutkan kat sini RM9,000 untuk yang tahun 2021. Okay, yang ni tahun 2018 dalam RM8,800 lah. Kalau you all masukkan kat sini, okay, you all tengok balik harga dia berapa yang you all nak ambil. Tahun 2018 punya you all ambil dalam average, dalam kita ambil dalam RM9,000 lah, RM9,000. So untuk tahun 2019. Lepas tu you all dah tahu dah harga kat sini kan, you all masuk je kat sini. Okay, harga ni contoh RM9,000, you all masuk je kat sini RM9,000. Okay, lepas tu nanti dia akan auto loading lah. Okay, RM9,000. Mungkin dia punya motor ni dah coverage kan sebelum ni, ikut harga market dia tu. So kat sini kita masukkan harga dia RM7,000 lah. Kalau ikutkan kan, nak pakai yang kat sini pun boleh, ataupun dekat sistem ni you all nak masukkan, nak coverage RM7,000 pun boleh. Yang ni dia renewal dengan kita ni, tahun lepas mungkin dia dah buat dengan kita, so dia tak boleh nak adjust harga tinggi lagi lah. Nanti dia akan naik referred. So referred ni nak kena dapatkan approval daripada pihak insurans. Jadi you all nak purchase dekat website ni, itu je lah cara dia yang paling senang sekali. Ini untuk tahu harga anggaran berapa harga insurans motosikal you all tu. Alright, so kat sini dia ada pilihan you all nak accident cover. Accident cover ni untuk, kalau you all tengok kat sini kan, dia untuk personal accident. Okay, personal accident dia cover siapa-siapa je yang bawa motor tu, accident dengan motor tu dia boleh claim lah. Okay, kalau ikutkan kat sini untuk personal accident di bawah Zurich Takaful ni, kita bagi RM5,500 untuk berlaku kematian, hilang upaya kekal RM5,500 lah. Untuk claim apa semua tu dia ada dalam polisi, polisi yang you all akan dapat nanti. So kalau you all nak ambil, you all boleh ambil. Kalau you all tak nak ambil, you all claim no je. Macam kat sini kita assume customer nak kan, so klik je yes kat sini. Lepas tu kat sini add-on benefit ni, yang ni dah wajib lah, all rider kita bagi. Lepas tu yang ni ni inclusion special peril ni, maksudnya untuk bencana alam. So motor ni kalau tenggelam anjir ke, kalau kena panah kilat ke apa semua kan, berkaitan dengan bencana alam, dia akan cover lah kalau you all ambil yang ni. Kalau you all tak ambil yang ni, dia tak cover. Okay, kalau you all punya motosikal tenggelam banjir ke apa semua, kalau you all tak ambil yang ni, dia tak cover lah. Okay, so kat sini banyak lagi benefit lain yang you all boleh pilih. Okay, yang ni kalau synthetic, ini ni accident cover lah. Okay, extra punya yang ni kalau kena curi kan, you all luka ke apa semua, kena ragut apa semua kan, you all boleh ambil kat sini. Kalau tak nak, abaikan sahaja. You all nak tahu harga insurannya kan. So kat sini kita assume dia ambil untuk personal accident. Okay, lepas tu you all tengok kat sini lah dia punya harga berapa. Kalau ikutkan kat sini, sum cover dia RM7,000, basic contribution dia RM216, all rider. Lepas tu kat sini dia naik terus lah dia punya NCD berapa. Tahun lepas kosong, dan tahun ni dia jadi 15%. You all tengok lah kat sini NCD infected rate ni berapa. Maknanya kata dia dah lama dah rotek dia mati, dia tak renew kan. So you all boleh tengok bulan 9 tahun lepas lagi dia punya rotek mati, insurans dia mati. So coverage RM7,000, berapa yang you all nak kena bayar insurans adalah RM336.79. Kalau you all tengok kat sini lah dia punya harga ni kan, RM379. Alright, so benefit mana yang you all nak tengok tadi, you all boleh tengok kat sini lah. Kalau ikutkan kat sini you all punya harga ni, okay, dia tengok kat sini. Alright, RM313 campur dengan sum cover untuk personal accident yang kita ambil tadi kat atas ni kan, personal accident ni kan, yes ni. Okay, dia cover RM5,500, dia punya contribution apa semua. So you all kena bayar adalah total ni sekali dengan tag pack ni RM336. So andailah kata kita, kalau kita tak nak kan, kita klik no. So harga dia, harga dia nanti dia akan jadi berubah lah. So harga dia hanya RM313 sahaja. Alright, so kita tak ambil. And ni contoh kalau kita ambil lah, so harga dia jadi tambah RM20 je lebih kurang macam tu.
Okay, dah RM336 you all kena bayar. So kat sini you all dah dapat dah dia punya harga berapa untuk motosikal. Dah tolak NCD dah siap-siap dekat sini. Harga coverage untuk 7,000 motosikal ni harga RM336. So kalau you all setuju dengan harga ni, boleh proceed je terus, tak ada masalah. Yang kat sistem ni boleh proceed. Oh, okay, untuk sistem dekat dekat yang Azam Rotec punya page ni hanya boleh buat untuk insurans sahaja. Untuk Rotec you all kena PM kita asing lah. Nanti kita akan proses kalau you all punya Rotec berserta polisi. Okey, kita bagi dua pilihan, sama ada you all nak buat sendiri insurans dekat kita punya sistem, nak bayar direct pun tak ada masalah dekat sistem kat sana pun boleh, ataupun nak hantar dekat kita punya team untuk bantu advice pun boleh, tak ada masalah. Kita bagi dua pilihan untuk you all. Alright, so you all dah setuju dengan harga ni kan, you all klik je continue. Okey, klik continue. Yang ni anda kata you all nak bayar kan, you all nak bayar, you all masukkan jelah nama you all kat sini. Apa nama penuh, ini contoh kan, nama penuh you all yang nak masukkan dalam polisi. Lepas tu merit, you all punya ni dah kahwin ke belum, boleh klik lah. Kalau dah kahwin, klik kahwin. Kalau tak kahwin, klik no lah, single lah kan. So untuk occupation, you all masukkan je lah others kat sini. Lepas tu alamat ni, you all masukkan je alamat you all yang nak letak dalam polisi. Tak kisahlah alamat sok menyurat ke, alamat mana ke, okay, masukkan je. Yang ni nak letak dalam alamat dalam polisi insurans tu kan. So macam contoh alamat Azam Rotec kan, office dia. Okey, nombor 2A, dan kita masuk contohlah. Yang satu Jalan Ampang Avenue 3. Ampang Avenue. Okey. Ah, you all masuk je alamat you all, postcode dia dah di auto detect kat sinilah. Alright, nombor 2A dan 1 Ampang Avenue. Okey. You all boleh check balik, double check balik. Dan yang ni nombor enjin you all punya motor tu, you all nak double check balik, you all boleh tengok dalam geran betul ke tak. Biasanya kita pick up ni dah betul lah ni, PMY Eugene, nombor chassis dan nombor engine. So dah betul dah semua dokumen, you all dah masukkan dengan lengkap apa semua, you all klik je continue. Lepas pada you all klik continue tu kan, tunggu. Alright, so nanti you all boleh double confirm you all punya detail kat sini lah. Kalau you all tengok kat sini kan, motor komprehensif ambil. So masa you all buat quotation dekat punya sistem 26 hari bulan, nombor plate, jenis motor, CC apa semua ni you all dapat confirm balik lah sebelum you all nak proceed kan. Lepas tu nak yang ni participant you all punya nama dalam geran, nama owner. Yang ni saya buat contoh je lah, nama saya kan, saya letak kat sini. Lepas tu you all boleh masukkan dia punya detail ni, double check balik email you all betul ke tak, alamat apa semua betul ke tak, nombor telefon kan. So dah confirm semua dah betul. Lepas tu you all tengok balik yang dekat sini contribution and charge ni 7,000 coverage. Okey, harga yang you all bagi tadi tak berubah kan. Alright, so dah setuju dengan harga ni, kita nak buat payment. So nak buat payment, nanti kita akan you all tekan je yes ni. Okey, dah setuju dengan harga yang you all nak bayar ni kan, you all klik je continue. Okey, continue, you all boleh dia akan pergi dekat page payment. So yang ni untuk page payment, you all boleh aktifkan terus lah polisi, sama ada nak yang ni tak kira masa lah, dia 24 jam you all boleh pakai kita punya sistem ni nak renew insurans kan, sama ada dah lepas pada malam ke, kita punya team dah tak aktif kan, maknanya kata dah habis waktu kerja pun semua, you all nak purchase online pun boleh, tak ada masalah. Boleh buat bayaran terus, you all boleh pakai pilihan payment lah. Sama ada you all ada nak buat internet banking, boleh pakai FPX ni. Kalau nak pakai bayar kad kredit, kad debit, you all boleh pakai yang ni lah. You all boleh klik yang ni, masukkan detail tu nanti. You all boleh proceed next je. Lepas tu you all masukkan dia punya ni, frasa ni kan, masukkan kat sini, TCCYD, tak kisahlah. Yang dia punya, yang you all dekat page you all tu kan. Lepas tu you all klik je, I have setuju dengan term and condition. Lepas tu you all tekan je proceed pay ni, dia akan proceed pay, proceed dekat. Kalau you all nak bayar pakai internet banking, dia boleh pakai apa, direct je lah dia punya sistem, masukkan you punya username, password apa semua kan, proceed, minta TIC apa semua. So dalam masa lepas pada you proceed je payment, insurans dah terima payment, dalam masa 5 minit, paling lambat 5 minit, pihak insurans dia akan email dekat you all punya email tadi, polisi you all tadi, nanti dia akan email terus dekat sana lah. So polisi you all dah aktif. Berlaku apa-apa, you all dah bawa motosikal tu kan, motor tu accident ke apa semua tu, itu dalam coverage tu lah. Dah boleh claim. Nak claim, cari kita pun boleh di Azam Rotec, ataupun nak call kita pun boleh. Cari kita dekat page Facebook ni, kita ada kat bawah ni, page Facebook Azam Rotec HQ. You all nak PM ke, nak cari team kita apa semua, nanti kita akan assist.
Alright, you all boleh PM kita direct kat sana lah. So, ada anda kata ada apa-apa soalan yang nak tanya berkenaan dengan kita punya sistem, kita punya proses operasi untuk buat road tag ke apa semua, you all boleh PM kita punya team. Tak kisah, cakap dekat dia orang, Cik, insurans saya dah, dah hidupkan dekat sistem, cuma nak buat road tag je. Kena buat road tag, tak ada masalah. Kita ada runner satu Malaysia, kita boleh proceed untuk penghantaran road tag dekat you all. Tak ada masalah. Alright. So, untuk hari ni quotation motosikal tu kita dah habis. InsyaAllah next nanti saya akan bagi tahu macam mana cara kita nak check saman, macam mana cara kita nak check harga road tag, nak check NCD, nak check harga cermin untuk next nanti video. Alright, so itu saja untuk hari ini. Terima kasih you all bersama-sama saya. So, apa-apa masalah berkenaan dengan sistem, tak tahu ke nak tanya apa, tak kisah, tak berkaitan dengan kenderaan, so you OPM kita kat bawah. Nah, pergi dekat kita punya page Facebook, like dulu. You all boleh PM kita dekat Facebook, Messenger pun boleh, tak ada masalah. Kalau nak hubungi kita pakai nombor-nombor saya boleh, 012-4555-067. So, any question, apa-apa soalan, boleh tanya kita baliklah. So, itu saja untuk hari ini. Jumpa next video nanti. Terima kasih. Assalamualaikum. Alright. Mungkin kita punya MY.